هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. Nah, antara sunnah Nabi yang besar apa dia tuan-tuan? Iaitu solat berjamaah. Solat berjamaah. Al-Imam Syafi'i rahimahullahu taala sebut dalam kitab Al-Umm, dan setengah pendapat mengatakan bahawa Al-Umm dikarang oleh Al-Buwaiti, murid kepada Imam Al-Syafi'i, bukan dikarang oleh Al-Imam Syafi'i. Tak apa, yang tu kita letak kat tepi. Sama ada Al-Buwaiti ataupun Imam Syafi'i sendiri. Disebut dalam Al-Umm bahawa tidak memadai bagi seorang yang baligh itu menunaikan solat di rumah walaupun dia berjemaah dengan isteri dia ataupun dengan anak-anak dia di rumah. Bagi seorang lelaki yang baligh, hendaklah dia menunaikan solat berjemaah di masjid. Itu adalah berdasarkan kepada kitab Al-Umm, kitab induk dalam mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Boleh tak kita buat macam tu tuan-tuan? Semayang di masjid? Boleh. Apa bukti dia? Bukti dia, semayang lima waktu, tak ramai kan? Tapi kalau semayang Jumaat, penuh tak? Ha. Datang daripada mana sampai penuh tu? Okey, semayang sunat, tarawih, hari pertama puasa, cuba tuan-tuan tengok, penuh sampai ke belakang tu. Datang dari mana pula tu? Sedangkan tarawih sunat je. Sunat je tuan-tuan, tapi penuh. Maknanya, boleh buat tak? Boleh, bukan susah pun. Maka kita kena ubah solat berjemaah di masjid, bukan solat berjemaah di rumah.